Nah, nanti tuh dia sudah lambat mah. Jom. Woi. Mana nampak sini? Woi, undek. Kasih sana lah. Kasih sana. Yang mana-mana. Baru ada nampak semua. Mana nampak saya? Sini nampak bukan sana mah nih orang. Ah, udahlah. Ini TikTok internasional mah. Ah. Ini apa? 3.000 view Mario. Senggol dong. Senggol dong. Bismillahirrahmanirrahim. Karena ini nanti aku 1, 2, 3. Ayun. Op. Naik, Iman, naik. Hah? 2. Yur juga naik. 1. Aja tuh kena usap. Kena, geng. Kena. Saya tengok pistol mah tadi. Hari kasih yang gris lah. Ini mau repair. Repair. Oke lah tuh. Hah? Turun angin dulu. Guys, ini baik. Anu. Pernah aku bikin tahu. Mau taruh zinc atau apa? Tahu pernah aku ini. Baik forklift. Sado. 1, 2, 3. Kiri. Op. Pusing dulu. Tarik sikit lagi. Oh, lepas. Tawas kira. Geng. Ôi. Lagi. Ngam nggak, boy? Ngam. Oke. 2, 3. Tuh. 3. Tuh. 3. Kabur. Acok kabur terus pasang kali. Bulat. Apa bulan tu? Nanti tak boleh masuk, oi. Mana kasar kawan? Mana tiba ya? Apa 12? Dia punya tuh lancau tuh mana? Ini aja terbaik. Ini lancau pula. Kalau ada banyak dia kalau ya, itu ada yang per. Aduh. Ada nama lain dah. Ayo ini. Ini lancau. Ada di kayak ini macam ya. Itu dalam Bali ya. Spare-nya ada. Dalam Bali. Nah. Simpan ini dah. Kamu pakai. Lapis. Udah lah mana-mana nggak pakai itu pakai ringan boy ya.
kasih sana. Wasnya ibu boleh lah. Hah? Wasnya ibu panjangnya satu ada geng. Mana? Ambil yang itu. Itu nanti dekat sama itu apa dia? Ini yang itu tadi kan ada nih di sana. Ya, saya buka ada satu. Jual di. Dia punya bracket kan ada. Bracket panjang dia. Ada. Pas saya buka itu punya manipul in. Di sana ada dia. Tengok kan. Manipul in. Tiga kan. Di sana mana? Barang sana. Itu boleh pasang nanti, itu belakangnya boleh nggak? Yang bawah yang susah. Apalah, bay. Tinggal dulu. Yang bawah saja penting, nanti yang atas tuh. Tinggal Kenapa? dulu. Boleh cari kita buat ini boleh. Kan mas habis tuh. Belum sampai mari, udah dulu nyum. Wah, nyum dia. Dua apa nama? Ini dari buat ini saya buat bunyi ini. Ini paling terbaik. Ini gua goning payah cakap. Apa? Jam berapa? Itu bisa, dari bawah nanti udah buka. Nah, dan ini dia naik saja nanti pasar nanti tadi sama dia. Ini Usam mau nengok Usam pergi. Nah, di sini susah, bahaya lagi. Berduduk dia kena buka mah. Salah. Saya tim buat bawah. Simpan bawah. Saya perlu nengok bearing juga. Kalau ini tadi, Bearing takut pasal dia minyak kurang. takut kalau di sini petang nggak naik nih. Ini bukan cepat, bukan sebentar buka polisem ini. Kau di situ buka lagi dalam. Udah dulu sini dia. Kita pun bisa balik cepat. Nah, ini kau nggak tahu. Belum naik udah petang. Belum naik udah petang. Nah, ini. Sekarang ini pas lagi jam 6 kembali sekarang jam ini. Bos besok ada cerita lah. Hari suruh bayar, kami balik lah. Kita tolak bayar man. Aku mesti hargai baik. Bayar 80 tahun ini. Itu kalau bonus ada, itu tak boleh bayar. Bukan? Bay, dan esok belum ada. Bay sudah. Muat dan sahur muat. Ya, lo, wah, tidak. Ini dah apa? Sebelah sana. Nah, dua, tiga. Lagi goyang sikit. 2, 3. Oke. Banyak. Mau belakang. Batu. Sana, mesti sana. Di sana. Loh, sana ya. Tiga. Mana. Di sana. Belum tadi. Mana apa? Ada tepi. Gitu, lebih. Tadi udah mau pulang ke belakang. Sebenarnya ngam, cuma kurang mari lebih dia udah. Ngam lah, boy. Ngam. Dan bang kurang masuknya ini aja. Ini kurang belakang nih. Masuk sikit aja. Terlebih dah, terlebih. Ini anak kacau sawah, nama kacau Cina ya. Ini kok nggak mau? Oh, mana sih kok? Takut dari melok. Habis ada. Lalu aku wanita juga kan yang pancing ini. Oh, udah jauh dah, ada satu. Nah, tengah ini sudah ada keluarga. Tuh. Tarik. Alah, dulu. Oh. Itulah sini. Lagi mau mana? Sudah lebih baik. Tadi sudah ngam.
Susah nanti dah rendah nanti susah tarik dulu. Tarik boleh. Tarik pergi sana. Yo. Pergi sana baik. Pergi sana. Tarik. Mari dah balik tarik. Ni. Itu mari. Baik kanan baik tolak baik. Baik ini baik. Okey, sudah. Sudah. Nah, baik. Kita makan. Di bawahnya ni. Kanan ni. Okey. Okey. Tuan depan boleh ah? Ini rumah depan sini. Tuan depan tak? Jauh pergi kisah jauh. Ni tuan tu masuk. Mana? Ada barang tutup. Ya, ada. Mau depan lagi. Mau lagi jauh. Macam. Nah, turun dulu. Tidak bawa turun dulu. Sebenarnya gondang ah, tolak depan. Lagi, orang banyak depan tu. Tengok bawah ya. Oh, jap. Kurang depan lagi. Lagi. Jauh, banyaklah. 3 inci lagi ada. 3 inci, turun. Oh, screw sangkut. Apa dah? Okey, sudah. Boleh. Oh, tahan. Okey, turun. Oh, tahan. Sekejap. Ya. Okey, cantik hitam. Turun. Turun ah. Okey. Tunggu. Masih screw dia mana screw? Taruh tunggu, kita lari. Okey, ini ada. Mual ni mah. Ni. Kita taruh lama ini. Pegang saja. Sih. Oh, lebih lah. Mak. Kasih kod. Oh, macam ah. Yo. Hah? Mak. Apa ni orang? Kedua orang. Ini bisa dapat 5 video dah. Untuk 5 bisa. Hah? Aduh. Patutlah handsome. Turun. Mana?
Mana? Merakam di sini. Sini. Ada? Ada Pak Saudara? Ada? Ini kopi. Panas dulu nih. Nih? Empat juga. Mana? Dia 2 rusak, 4. 2 yang rusak ya. Lagi ini. Yang lama. Bay, yang lama mana, Bay? 4 yang rusak. 2 lagi yang Ngam lah. nah, kan. Oh, inilah. Ya. Namanya nih. Mau beli nih keluar, mau beli. Mau beli. Mau beli keluar. Nah, ini tadi. Ada. Wose lama dia tak ada. Tak ada, antar aja. Bawa. Mana yang tahannya? Tinggal aja. Lagi kena saya. Apa kalau kena? Apa orang berat takut sama dia? Ada undang-undang Mas, ini saya kerja. Saya mestilah buat ini. Bukan saya nggak kerja sini, saya buat ini baru nggak boleh, Mas. Ini saya punya hak. Nah, kita tanya apa di sini berhenti sini? Hmm? Nah, Mana? kita tanya apa? Oh, iya salah. Oh, nggak sini. Itu betul ya, baik. Ya. Ini dulu. Oh iya, berubah. Tanya bilang apa ya di sini? Oh, tadi ada panggil pemain tuh lah bilang. Nanti tanya pemain lah bilang. Saya panggil pemain. Ya. Masalahnya itu bos bilang. Takut sama gemuk, gemuk takut gak sama gemuk? Entam lah gemuk. Siapa? Gemuk siapa? Gemuk siapa? Siapa tahu? Tadi gemuk. Kalau bos kita namanya Kuma, juga punya bos Rajen. Gemuk siapa? Itulah pemain lama sini gemuk lah. Nah, jangan salah kira mah. Betul Bang?